Asal-usul negeri Perlis. Perlis wujud sebagai sebuah negeri yang berasingan dengan mempunyai rajanya sendiri dalam kurun ke-19. Sebelum itu, Perlis adalah sebahagian dari Kedah yang diperintah oleh Sultan Kedah sebagai sebuah daerah melalui Raja Muda. Pada masa itu, Perlis dikenali sebagai Kayang atau Kayangan. Sehingga ke hari ini, nama Kayang masih dipakai oleh masyarakat di kawasan utara Tanah Melayu apabila menyebut Perlis. Ada beberapa cerita yang pernah dikaitkan dengan nama asal Perlis. Salah satu daripadanya menyatakan bahawa nama Perlis berasal daripada nama seorang tua yang dianggap keramat, iaitu Tok Perlis. Dikisahkan bahawa kuburnya yang terletak di kawasan kaki Bukit Ngolang di Mukim Oran berpuaka. Orang-orang yang mempercayai keramat menganggap keramat itu mempunyai kuasa-kuasa tertentu dan sesiapa yang melanggar sebarang larangan akan terserempak dengan seekor ular di kawasan itu. Ular itu dikatakan akan berada dan merayap-rayap di kawasan itu selagi tidak ada usaha untuk membuat kenduri tolak bala. Bomoh dan Pawang terpaksa dipanggil untuk mengusir ular dari sana. Dikatakan bahawa ular itu adalah jelmaan Tok Perlis yang menjadi keramat. Ada pula cerita yang menyatakan nama Perlis itu didasarkan kepada perkataan Siam, Prauloy, yang bermaksud kelapa hanyut. Perkataan Siam ini telah dipendekkan oleh penduduk setempat sesuai dengan logat orang Perlis. Apabila dipendekkan perkataan Prauloy, ia menjadi Perleh, iaitu Perlis. Pada zaman dahulu, orang-orang Siam yang berulang-alik di kawasan pantai di antara Setul, di Siam dan Kedah kerap kali terjumpa kelapa hanyut apabila air surut di Kuala Sungai Perlis. Mereka menyebut sungai itu sebagai Sungai Prauloy yang akhirnya menjadi Perlis. Ada juga cerita yang dikaitkan dengan nama Perlis. Dikatakan bahawa nama Perlis itu berasal daripada perkataan Perlus bermaksud kaki terbenam yang telah dipendekkan dan disalah sebut oleh orang tempatan menjadi Perleh. Semasa negeri Perlis berada di bawah pemerintahan Kedah, Sultan Kedah mempunyai sebuah istana di sebuah kawasan sawah. Kawasan itu sentiasa becak apabila musim hujan. Orang ramai yang hendak ke istana terpaksa melalui kawasan yang becak dan berlopak-lopak. Mereka yang berjalan selalu saja terperlus di dalam sawah itu. Perkataan Perlus ini selalu disebutkan dalam gaya sebutan utara sehingga menjadi Perlis. Cerita seterusnya yang dikaitkan pula dengan perkataan Peroleh yang bermaksud pemberian raja atau sesuatu yang dikurniakan oleh raja. Kisah ini sedikit sebanyak mempunyai pertalian dengan peristiwa sejarah. Peristiwa ini berlaku apabila Sultan Kedah, Sultan Abdullah Mukarram Shah, mangkat dalam tahun 1798. Pada masa itu, putera sulung baginda, Tunku Ahmad Tajuddin, iaitu Tunku Pangeran, masih kecil. Semasa menantikan Tunku Ahmad Tajuddin dewasa, ayahanda saudaranya, Tunku Diauddin, Raja Muda Kayangan, iaitu Perlis dan Setul, terpaksa ditabalkan menjadi pemangku Sultan Kedah dan digelar Sultan Diauddin Mukarram Shah. Sewaktu baginda menjadi Sultan, puteri baginda yang bernama Tunku Safiyah telah dikahwinkan dengan Syed Harun Jamalulail yang berketurunan Arab tetapi bermastatin di Cenak, sebuah kampung di Patani. Sempena perkahwinan itu, Sultan Diauddin mengurniakan kawasan Arau kepada Tunku Safiyah dan suaminya Syed Harun. Pengurnian itu dibuat pada tahun 1797. Sebaik sahaja Tunku Ahmad Tajuddin dewasa, Sultan Diauddin telah menyerahkan semula tahta kerajaan Kedah kepadanya dan baginda kembali untuk memegang jawatan lama sebagai Raja Muda Kayang Setul. Semasa pemerintahan Sultan Ahmad Tajuddin, telah berlaku peperangan besar di antara Siam dengan Kedah.
Serangan Siam Likur itu berlaku pada tahun 1821 dan Kedah telah kalah. Sultan Ahmad Tajuddin telah berundur ke Pulau Pinang dan kemudian ke Melaka. Semasa ketiadaan Sultan, anak-anak Raja Kedah iaitu Tunku Anom Paduka Raja Jambangan dengan dibantu oleh Tunku Bisnu, Tunku Seraja Wang dan Syahid Hussein Jamalulail, anak Syahid Harun telah bermuafakat untuk menyerang balas orang Siam Likur yang berada di Kedah. Dalam serangan itu, pihak Siam kalah dan kumpulan anak-anak raja telah dapat merebut kembali Kedah dari tangan Siam. Kemudian, anak-anak raja itu menjemput Sultan Ahmad Tajuddin balik ke tahta kerajaannya di Kedah. Sultan Kedah adalah seorang yang pentingkan keselamatan dirinya dan oleh kerana baginda tidak yakin dengan keadaan keselamatan di negeri Kedah, baginda singgah di Pulau Pinang dahulu. Setelah baginda berpuas hati dengan keadaan di Kedah, barulah baginda pulang ke Kedah. Baginda terharu dengan sambutan rakyat jelata terhadapnya. Pada masa itu, baginda melantik secara rasmi Tunku Anom sebagai Raja di Kubang Pasu. Sekarang ialah sebuah daerah di Kedah. Tunku Bisnu sebagai Raja di Setul dan Syahid Hussein sebagai Raja Gayang atau Perlis. Inilah yang dikatakan pemberian raja atau peroleh. Perkataan peroleh itu kemudiannya berubah menjadi perlis. Pada tahun 1834, Syahid Hussein Jamalulail telah dilantik menjadi Raja Perlis yang pertama dan diberi gelaran Siam, Pia Songkram Ramuwizit Asmara Pia Perlis. Dalam satu istiadat pertabalan yang diadakan di Bangkok, sebagai Raja Perlis, gelaran Syahid Hussein ialah Tun Syahid Sharif Hussein Jamalulail. Pelantikan itu dibuat atas sokongan kuat daripada Raja Ligur. Perlis kemudian dengan rasminya wujud sebagai sebuah negeri pada tahun 1834. Untuk mengambil sempena hubungan rapat di antara Perlis dengan kota Indrakayangan tempat bersemayamnya Raja Kedah, Raja Perlis yang pertama telah memberi gelaran Perlis sebagai Indrakayangan. Sekian sahaja asal-usul Negeri Perlis. Jika ada kesalahan, sila komen di bawah.